雪兰莪州政府首次主办的2011年卫塞节庆典晚会，这也是自从独立以来佛教徒及佛教团体期待已久的事件，一个突破，而正是由任何州或联邦政府举办的卫塞节。作为雪兰莪州第二大的宗教团体。 And let's sing together the song to the Triple Jam or some Hong Song. Hari Waisak adalah memperingati kelahiran, pencapaian, pencerahan sempurna dan kemangkatan Buddha yang merupakan perayaan yang paling penting dalam agama Buddha. Disebabkan itulah masyarakat agama Buddha telah berusaha sekian lama agar bisa diberikan penghormatan dan pengiktirafan yang sewajarnya bersesuaian dengan kedudukannya. Majlis malam ini merupakan julung-julung kalinya sambutan Hari Waisak dianjurkan secara rasmi oleh sesebuah kerajaan negeri maupun kerajaan persekutuan. Ini merupakan ulang tahun ke-2600 pencerahan sempurna Gautama Buddha. Dan kami berharap sambutan malam ini akan menjadi pembuka tirai dan pemangkin kepada negeri-negeri lain untuk turun mengambil langkah yang sama. Terlebih dahulu saya ucapkan tahniah kepada Kerajaan Negeri Selangor, khususnya yang amat berhormat Dato' Menteri Besar, yang memutuskan supaya Hari Waisak disambut secara rasmi pada peringkat negeri mulai tahun ini dan acara sambutan tahun ini. Dan acara sambutan tahun ini adalah persembahan konsert pada malam ini. Sambutan Hari Waisak oleh Kerajaan Negeri Selangor julung-julung kali ini memaparkan keterbukaan dan keagungan negeri Selangor sebagai sebuah negeri maju yang menerima kepelbagaian budaya sebagai sumber kekuatan yang menjadi asas kepada kejayaan Selangor. Ni hawa. Untuk mentawan saudara sejak Pakatan Rakyat menubuhkan kerajaan pada Mac 2008, kita menubuhkan jawatan kuasa Ahli Ehwal selain Islam yang turut dihadiri oleh wakil-wakil dari pertubuhan agama selain Islam, termasuk tiga daripada mereka dari agama Buddha. Jawatan kuasa ini sekurang-kurangnya bermesyuarat 6 kali setahun untuk mencuba menyelesaikan isu berkaitan dengan pelbagai perkara serta permohonan tanah dan pembinaan rumah ibadat selain Islam serta membincangkan isu kepahaman antara agama. Saya berharap melalui penelitian jawatan kuasa ini, isu pemberian kelulusan yang lambat untuk pembinaan rumah
ibadat agama Buddha yang memakan masa hampir 20 tahun sebagaimana yang pernah berlaku di Shah Alam semasa kerajaan dulu tidak berlaku lagi. Kerajaan negeri juga memberi bantuan kepada pelbagai pertubuhan agama untuk membaik pulih rumah-rumah ibadat dan menjalankan urusan keagamaan masyarakat selain Islam. Misalnya, pada tahun 2010, kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak 3 juta untuk tujuan ini. Para hadirin yang beriman, bagi pihak kerajaan negeri, saya mengucapkan syabas kepada semua pemimpin dan penganut agama Buddha kerana segala peranan dan program yang dijayakan di negeri Selangor. Antara program kemasyarakatan yang dikendalikan termasuk pembinaan insan dan pembangunan masyarakat, kebudayaan, program kita semula dan bantuan bencana alam. Dalam hal ini sangat wajar kiranya pihak pertubuhan agama Buddha menjalin kerjasama dengan pihak kerajaan negeri dalam hal penyertaan sukarelawan untuk menghulurkan bantuan kepada mangsa malapetaka apabila diperlukan kelak. Di samping itu, rumah ibadat juga boleh dijadikan destinasi tarikan pelancong dari luar dalam dan luar negeri. Misalnya, kerajaan negeri amat bangga terhadap usaha oleh rumah ibadat Fu Guang Shan Dong Zhen di Jenjaru yang berdaya menarik jutaan pelawat setiap hari. Supaya lebih berkesan, saya cadangkan agar program perarakan kereta berhias hari besok bagaimana yang diadakan di Petaling Jaya dan Sri Kembangan dimasukkan dalam takwin tahunan turisme Selangor untuk menarik kebersamaan. Saya lagi sekali mengucapkan selamat menyambut hari besok. Terima kasih. Sese Nandwi Nandwi. Yeah.
想办法而足足想一想，真开心。